Bismillahirrahmanirrahim. Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekali lagi pada malam ini kita berkesempatan untuk bersama dalam majlis ilmu, perkongsian dengan saya asas bahasa Al-Quran dan tadabbur Al-Quran, insya-Allah. Jemaah sekalian, mari kita teruskan majlis ini dengan membaca umul kitab dahulu, insya-Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Ya Allah, mudahkanlah urusan kami dalam menuntut ilmu. Semoga dapat ilmu yang bermanfaat, dapat kami berkejayaan dunia dan akhirat, insya-Allah. Amin. Amin. Jemaah sekalian, inilah rujukan-rujukan yang kita gunakan dari masa ke semasa. Dan sebagaimana saya telah mulakan dahulu, saya bukakan link satu-satu ni supaya kita dapat exposure lah apa dia rujukan yang kita gunakan. Baik, yang ini adalah salah satu daripada kemudahan untuk merujuk Al-Quran, iaitu dalam bentuk digital, mushaf Al-Quran ya. Dan kalau kita buka, dia macam mushaf Al-Quran yang kita ada dalam hard copy yang terjemahan Al-Quran oleh Departemen Agama Indonesia ni. Tapi dalam bentuk soft copy, yang bagusnya kalau di sini kita boleh pilih select surah dan ayat yang secara spesifik, tak payah nak scroll jadi kita pilih ayat mana yang mana. Dan kalau kita nak move to the next ayat, ada saja dia punya ni. Jadi kalau kita nak buka surah-surah yang lain, kita boleh pilih saja mana-mana surah dan dia buat pembahagian-pembahagian tu 50 ayat bagi surah-surah yang tertentu, dan kita boleh expand dia ataupun kita boleh kompreskan balik semula. Dan ini merupakan satu kemudahan yang Allah mudahkan untuk kita di akhir zaman. Dengan teknologi yang ada, kita boleh merujuk Al-Quran dengan mudah dan cepat, ya, insya-Allah. Jadi itulah kalau di kalangan jemaah yang inginkan rujukan yang sebegini, saya boleh share, no problem, insya-Allah. Boleh PM saya, semoga dengan cara ni dapat kita berkongsi dengan lebih bermanfaat, insya-Allah. Baik, untuk mukadimah pada malam ini, saya ingin mengajak kita merujuk surah Al-Isra, ayat yang ke-9. Begitulah juga kalau kita gunakan mushaf digital tadi. Sebenarnya kita boleh buka dengan cepat, surah Al-Isra surah 17 ayat yang ke-9. Contohnya begitulah. Surah Al-Isra, surah yang ke-17, kita ayat yang ke-9 di sini. Rujukannya lebih cepat untuk kita pick up ayat-ayat tertentu. Baik, kita bacakan dahulu
teksnya dan kita tengok terjemahan umum. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshirul mu'minin ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا صدق الله العظيم. Okey, Abang Muzamil. Bagi Abang Muzamil baca terjemahan dia. Tidak usah pakai phone ni. Nampak? Boleh nampak. Okey. Dari bismillahnya, auzubillahi minasyaitonirrajim. Sesungguhnya Al-Quran ini memberikan petunjuk kepada jalan, yakni jalan yang lebih lurus dan memberi kabar gembira kepada orang-orang mukmin yang mengerjakan amal soleh bahawa bagi mereka ada pahala yang besar. Sadaqallahul Jazakallah khairan. Baik, walaupun kita di peringkat mukadimah, tapi saya akan ulangkan menterjemah kaedah perkata, kerana itulah cara untuk kita memantapkan kita punya pemahaman terhadap Al-Quran, nak meningkatkan kita punya keupayaan memahami setiap perkataan yang kita baca, yang kita dengar ni, insya-Allah. Baik, perhatikan sama-sama ya. Inna hadzal Qur'ana. Inna. Bermakna inna sesungguhnya. Inna sesungguhnya. Hadza ini. Ya, hadza ini. Al-Qur'ana. Quran. Quran itu. Quran ini. Bolehlah. Dia alif lam tu kita selalu sebut itu. Tapi sebenarnya alif lam ni the Quran. Dia alif lam ma'rifah. Sesungguhnya Quran ini, ya, Quran yang Allah turunkan ini, kitab yang Allah wahyukan ini. Yahdi, dia menunjuk. Ya tu dia, ya. Yahdi, Al-Quran tu dia menunjuk. Ia menunjuk. Kalau ya Quran, ia menunjuklah. Dan bila kita sebut ini dalam bentuk perkataan fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' mana sentiasa. Ia sentiasa menunjuk. Fi'il mudhari' itu perkara yang sedang berlaku, sentiasa berlaku, akan berlaku. Itu bila fi'il mudhari' itu dia punya maksud perbuatan itu sedang, ya, ataupun akan, dan juga sentiasa. Jadi sudah pastilah Al-Quran ni dia sentiasa menunjuk. Lillati, li itu bagi, dengan allati yang, bagi yang. Jadi li itu bagi, ya. Allati yang. Dia ada kalimat li dengan allati. Jadi allati ini yang bagi muannas, ya. Kalau alladhi yang tapi muzakkar punya konteks, ya, ataupun dia panggil gender dia tu, maka lillati bagi yang, hiya dia atau ia, dan tengok dia konsisten kan, bagi yang dia hiya, itu pun dalam bentuk muannas. Kalau huwa itu muzakkar, ya, hiya dia, aqwam, aqwam lebih lurus ataupun lebih benar, ya. Jadi kita tahu mustaqim jalan yang lurus, jadi aqwam paling lurus, lebih lurus, ya. Paling benar, ya. Aqwam dia dalam bentuk isim tafdil, ya, paling benar, paling lurus, ya. Wa dan yubashiru dia menggembirakan. Boleh juga sebut dia memberi berita gembira, dia memberi berita gembira, ataupun dia menggembirakan. Dia beri berita gembira kepada siapa? Al-mu'minina, orang-orang beriman itu. Jadi Al-Quran dia memberi berita gembira
kepada orang-orang beriman itu. Jadi mukminina, dia ada yanun tu menunjukkan kalimat ni jamak. Jadi orang-orang beriman itu. Jadi jamak dia dapat dikenali dengan yanun ataupun wawnun. Maka di sini adalah yanun. Dan dia dalam konteks baris atas, ia memberi berita gembira kepada orang-orang beriman itu. Alladzina, jadi ini siapa orang beriman yang dimaksudkan ni? Alladzina, mereka yang, orang-orang yang, jadi alladzina yang untuk ramai, ya. Jadi orang-orang yang, mereka yang ya'maluna, mereka beramal, ya'maluna, mereka beramal. Jadi ya'maluna ni fi'il mudhari', mereka sentiasa beramal. As-salihati, yang baik-baik itu, as-salihati, salih mana yang baik, yang benar, yang betul, salih ni yang elok, yang betul, yang benar. Jadi kita biasa sebut salih, itu orang-orang yang baik. As-salihati, jadi amal-amal yang salih, yang benar, yang betul. Anna, bahawasanya lahum, lam di atas la tu bagi, hum mereka. Jadi bagi mereka ni, bagi orang-orang yang beriman tadi, yang beramal salih, bagi mereka ni ajran ganjaran ataupun balasan. Ajran ganjaran atau balasan kabiran yang besar. Ada ganjaran, ada balasan yang besar. Jadi ada balasan yang Allah akan bagi, balasan yang besar, balasan ganjaran yang besar. Termasuklah syurga Allah, termasuklah redha Allah, dan termasuk juga perkara yang pahala yang besar. Baik, ayat ini mengingatkan kita, sesungguhnya Quran ini dia menunjuk bagi jalan yang lurus, jalan yang benar. Kita selalu minta kepada Allah Ta'ala ketika membaca surah Al-Fatihah, ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkan olehmu, ya Allah, tunjukkanlah olehmu akan kami. Ihdina as-sirata, jalan itu, al-mustaqimah, yang lurus itu. Jadi jalan yang lurus yang kita minta, maka inilah salah satu juga jawapan yang Allah beritahu kepada kita. Sesungguhnya Quran ni dia menunjuk bagi yang dia tu yang paling lurus, jalan yang lurus, yang terbaik lah, yang kita minta, inilah dia jawapannya. Inilah dia jalan yang kita nak minta selalu. Jadi jalan yang diterangkan oleh Al-Quran, inilah dia jalan yang lurus. Dan Al-Quran ini juga memberi berita gembira. Maka di dalam Al-Quran bila kita baca dan kita kaji, ada banyak berita-berita gembira yang Allah beri kepada orang-orang yang beriman. Wa yubashshirul mu'minin, dan ia memberi berita gembira kepada orang beriman. Orang beriman yang macam mana yang dijanjikan berita gembira ni? Orang-orang yang alladzina ya'maluna as-salihat, orang-orang yang mereka sentiasa beramal dengan amal yang salih, mana amal yang betul. Di sinilah dalam kehidupan kita ni perlu kita jaga, perlu teliti supaya apa? Supaya segala amal, aktiviti kehidupan ini yang betul, betul mengikut peraturan Allah. Sudah pastilah bermula dengan perkara yang besar dan juga perkara-perkara yang kecil, maka sudah pastilah hal-hal keimanan, hal-hal ibadah, hal-hal yang mengatur kehidupan kita, kehidupan individu,
kehidupan berkeluarga, kehidupan bermasyarakat, kehidupan bernegara. Bahkan kita tahu umat Islam dia perlu menjadi pemimpin kepada manusia lain, meneraju kehidupan yang benar, memimpin manusia kepada jalan yang benar. Dan setiap kita kena main peranan. Apatah lagi kalau di peringkat kenegaraan, kerana negara tu dia ada kuasa untuk menerapkan syariat, menerapkan hukum hakam, menerapkan sistem. Maka bagi mereka yang memegang teraju kepimpinan negara, lagi beratlah amanah tanggungjawab supaya amalkan, laksanakan segala syariat peraturan supaya ia menjadi amal soleh. Ianya mesti menepati perintah dan syariat Allah. Kalau tidak mendapati perintah dan syariat Allah, maka tidak dikira sebagai amal yang soleh. Kerana Nabi pun dah pesan, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Orang beramal amalan tiada menepati, tidak ikut perintah kami, suruhan kami, tak ikut syariat Allah, fahuwa raddun, maka tertolak. Itu dia sedikit mukadimah yang panjang tu. Mukadimah yang panjang. Baik, jemaah sekalian, minggu lepas apa yang kita belajar, apa yang kita kaji? Kita mengkaji surah At-Takatsur. Jadi surah At-Takatsur, saya harap kita semua dah hafal surah ini dan kita dah mahirkan diri kita dengan makna setiap kalimah. Alhaakumut takatsur, telah melalaikan ia akan kamu ni. At-Takatsur. Apa makna At-Takatsur? Berbangga-bangga, nak memperbanyak-banyak, nak bermegah-megah. Hatta zurtumul maqabir, sehinggalah telah ziarah, jumpa kamu kubur, lubang kubur. Kala, sekali-kali jangan begitu. Saufa ta'lamun, akan kamu ketahui. Summa kala saufa ta'lamun, kemudian sekali-kali jangan buat begitu. Saufa ta'lamun, akan kamu ketahui. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, sekali-kali jangan. Law ta'lamuna, jikalah kamu mengetahui ilmal yaqin, dengan ilmu yang penuh keyakinan. La tarawunnal jahim, lam tu sesungguhnya, tarawunna, kamu pasti lihat, al-jahim, neraka jahim. Summa la tarawunnaha ainal yaqin, summa, kemudian, lam tu sesungguhnya, tarawunna, kamu pasti lihat, hanya neraka tu, ainal yaqin, penglihatan yakin, melihat dengan penuh yakin. Summa latus'alunna yawma idzin 'anil na'im, summa, kemudian, lam tu sesungguhnya, tus'alunna, kamu pasti disoal, yawma idzin, di hari itu, 'anil na'im, an dari hal, an-na'imi, nikmat-nikmat yang banyak yang Allah telah beri. Maka surah ni mengingatkan kita jangan lalai, jangan dilalaikan oleh dunia. Lalai daripada apa? Lalai daripada mentaati perintah Allah. Jangan lalai terhadap Al-Quran. Jangan lalai dalam melaksanakan kehidupan ini. Kita mesti orang yang sentiasa menjaga kehidupan supaya mengikut perintah dan syariat Allah. Baik, jemaah sekalian, untuk minggu ni, jadi saya bawakan teks dalam muka surat, mushaf. Kalau kita buka At-Takatsur, di sini kedudukannya dalam cetakan Al-Quran Isam Osmani. Jadi berikut daripada At-Takatsur ni Al-Qari'ah. Jadi pasal kita ni meneliti daripada ayat daripada surah yang terakhir, maka surah demi surah. Jadi susunan di dalam muka surat kiri dan kanan ni, ini yang kita nak bayangkan ataupun nak kita visualize kan. Oh, surah ni kedudukannya di sini, susunannya. Jadi kalau kita
dapat bayangkan muka surat bagaimana dalam mushaf ni. Ini memudahkan kita nak mengingat susunan surah ya. At-Takatsur, kemudian sebelahnya adalah Al-Qari'ah ya. Jadi pada malam ni kita akan meneliti surah Al-Qari'ah. Baik, kalau tengok di sebelah sana, di sebelah kanan bawah Al-Adiyat ya, dan atas tu surah Zalzalah. Jadi susunan surah tu, di sini ada 4 surah. Jadi yang sambungan-sambungan lebihan ataupun daripada surah-surah yang lain tu, dia penghujung surah. Tapi yang jelas, tengok Al-Zalzalah di kanan atas, Al-Adiyat kanan bawah tu, ya. Kemudian Al-Qari'ah belah kiri atas, tu At-Takatsur belah kiri bawah. Baik, kita tengok kecil macam ni. Baik, satu lagi yang saya gunakan rujukan, ini lagi besar. Surah yang sama, tapi dalam bentuk mushaf yang soft copy, yang dapat saya kongsikan. Jadi kita boleh juga, ini salah satu lagi rujukan yang saya guna supaya boleh kita kecil dan besarkan font dia atau saiz muka surat ni. Baik, kita baca dulu daripada awal surah sampai akhir. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qari'ah. Mal-Qari'ah. Wa ma adraka mal-Qari'ah. Yauma yakunun nasu kal-farashil mabthuth. Wa takunul jibalu kal-'ihnil manfush. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatir radiyah. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Sadaqallahu alazim. Okay, Abang Aladin pula baca terjemahan dia daripada awal. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hari kiamat. Apakah hari kiamat itu? Tahukah kamu apakah hari kiamat itu? Pada hari itu manusia seperti kupu-kupu yang bertebaran, dan gunung-gunung seperti bulu yang dihambur-hamburkan. Dan adapun orang-orang yang berat timbangan yakni kebaikannya, maka dia berada dalam kehidupan yang memuaskan. Dan adapun orang-orang yang ringan timbangan yakni kebaikannya, maka tempat kembalinya adalah neraka hawiyah. Dan tahukah kamu apakah neraka hawiyah itu? Yaitu api yang sangat panas. Barakallahu fiikum. Jazakallah. Baik, kita perhatikan makna setiap kalimat lah. Jadi itulah, kalau ikut dalam hyperlink ni, saya ada buka terjemahan perkata yang ini dia. Ini yang bahasa Inggeris. Ini pun lagi kerana di sini dia ada dia punya catatan-catatan tambahan lagi. Hari itu saya ada kongsikan satu lagi yang terjemahan perkata bahasa Melayu pun ada. Tak apa, kita tengok di sini. Baik, daripada awal surah ini, daripada ayat pertama, Al-Qari'ah. Perkataan Al-Qari'ah ni satu satu kalimat, dan
dalam bentuk ya fa'il, bentuk apa, isim ma'rifah. Jadi isim tu makna perkataan noun, nama lah. Bila ma'rifah tu ada alif lam. Al-Qari'ah. Jadi satu perkataan Allah datangkan untuk memberi menarik perhatian kita. Ini struktur kita kata balaghah Al-Quran, cara Allah nak tarik perhatian manusia. Itu sebab ahli syair mereka bila dengar dan baca Al-Quran ni, mereka kagum dengan pendekatan yang Allah bawakan kepada manusia. Al-Qari'ah itu sebagai satu ayat. Jadi kemudian Allah tanya, Mal Qari'ah, mana ya? Jadi ni ayat yang kedua ni ya. Mal Qari'ah, ma tu apa? Apakah? Al-Qari'ah, Al-Qari'ah itu. Jadi dalam kaedah yang Allah tanya kepada kita, ya, apa itu Al-Qari'ah? Kemudian Allah tanya lagi, wa dan ma, apakah, apa tu, apa dia? Dia ma ni dipanggil pertanyaan, apakah atau apa, dan apa. Adraka telah memberitahu ia ka akan engkau, dan apa yang adra telah mendapati ia ka engkau. Jadi idrak ni mendapati, memperolehi. Jadi dan apa yang adra juga makna apa, telah memberitahu ia. Itu dia fi'il madhi ni, ya, telah memberitahu ia ka engkau. Ma apa itu? Al-Qari'ah itu. Jadi perkataan Al-Qari'ah ni berulang-ulang dan Allah tanya kepada kita, tahu tak apa itu yang dikatakan Al-Qari'ah? Jadi perkataan Al-Qari'ah ni kita tak terjemahkan lagi sebab nanti kita nak tahu apakah makna Al-Qari'ah yang Allah Ta'ala nak kita tahu dan faham. Jadi daripada awal surah tadi kan, Al-Qari'ah, Mal Qari'ah, wa ma adraka mal Qari'ah. Jadi perkataan yang berulang-ulang, Allah tanya, tahu tak apa itu Al-Qari'ah? Jadi ini dia jawapan apa yang Allah ingin kita ketahui berkenaan dengan Al-Qari'ah. Baik, ayat yang keempat ini. Yauma, hari. Al-Qari'ah itu adalah hari yakunu, ia jadi, ia ada, ia jadilah, ya. An-nasu, manusia itu, an-nasu, manusia itu, al-farashil, kal tu seperti, ya, ka seperti, al-farashi rama-rama ataupun kupu-kupu, al-mabsuthi yang bertebaran. Jadi hari yang mana jadilah manusia itu seperti rama-rama atau kupu-kupu yang bertebaran, scattered, ataupun bertempiaran. Ya. Itu description pertama mengenai dengan Al-Qari'ah. Jadi hari di mana manusia macam rama-rama yang bertebaran, ya.
atau bertempiaran. Wa dan wa ni sambungan daripada apa yang Allah nak bagi tahu mengenai Al-Qari'ah. Takunu, ia ada ataupun ia jadi hari yang apa yang berlaku itu ia jadilah. Al-jibalu, gunung itu, ya, gunung-gunung tu, ya. Gunung jadi macam mana? Seperti, ya, al-ihni ni bulu, bulu. Al-manfushi, yang ditiup, yang ditiup. Gunung yang kita nampak apa begitu kuat kukuh ni, ya, maka di hari itu dia pun macam bulu yang ditiup, maknanya berterbangan habis. Ya. Jadi di sinilah bila para ulama mufassirin mereka meneliti apa yang Allah beritahu ni, oh ini keadaan berlakunya hari kiamat. Itu yang dia terjemahkan dalam bahasa Melayu, bahasa Indonesia. Al-Qari'ah ni adalah hari kiamat. Jadi apa yang berlaku di hari itu adalah kehancuran, kemusnahan. Yang mana mula-mula manusia bertebaran macam apa? Macam apa ni, rama-rama, bertempiaran, bertebaran. Gunung yang nampak hebat tu hancur lebur, dia macam bulu yang ditiup. Jadi keadaan itu adalah menceritakan ringkasnya hari kiamat. Ya. Itu sebab dalam terjemah tadi, ya, kalau kita tengok tadi dalam terjemahan, ya, hari kiamat. Apa yang dikatakan hari kiamat, ya, kecil sangat tulisan tu, ya. Ni, yang ni tadi. Ya, hari kiamat. Jadi itulah perkataan Al-Qari'ah ni. Sedangkan kita tahu Al-Qiyamah adalah perkataan kiamat yang secara khusus, kan? Jadi maksudnya adalah apa yang berlaku ketika kiamat itu mengambil tempat. Jadi itulah kita perhatikan perkataan ini berulang-ulang. Allah tanya Al-Qari'ah, mal Qari'ah, apa itu Al-Qari'ah, wa ma adraka mal Qari'ah, dan apa yang memberitahu ia akan engkau itu mal Qari'ah, apa Al-Qari'ah. Yauma yakunun nas kal farashil mabsus. Hari ia jadilah manusia itu seperti rama-rama atau kupu-kupu yang bertebaran, bertempiaran. Wa takunul jibalu kal ihnil manfush, dan ia jadilah gunung itu seperti bulu yang di sini digunakan dihambur-hamburkan. Manfus juga maknanya ditiup, ya. Maka ini menunjukkan dahsyatnya, ya, hari Al-Qari'ah itu. Baik, kita sambung, kita tengok terjemahan dia lagi tadi, ya. Seterusnya, ayat yang ke-6 pula. Amma man sakulat, ya. Fa tu maka, ya, fa maka, amma adapun, ya, maka adapun man orang yang, ya, atau siapa yang sakulat telah berat ia. Jadi fi'il madhi. Jadi telah berat ia. Jadi ta tu ta muannas ataupun panggil ta ta'nis. Jadi telah berat ia tu dalam bentuk muannas, ya. Jadi sakulat.
mawazinu, timbangannya. Ya. Jadi telah berat oleh ia tu oleh timbangannya. Jadi berat timbangannya. Ya. Kalau orang yang ya, berat akan timbangannya tu mana? Hu tu tadi mawazinu, timbangan hu-nya telah berat ia akan kalau telah berat oleh timbangannya. Jadi timbangan tu berat. Timbangan dia tu berat. Jadi dalam keadaan ya mawazinuhu ni sebenarnya dia dalam bentuk mudhafun ilaih ya. Timbangannya. Jadi timbangannya telah berat. Fahuwa, maka apa berlaku pada orang tu? Fa maka huwa dia, maka dia, fa maka huwa dia, fi dalam aisyatin, kehidupan ya. Aisyatin kehidupan radiyatin, yang diredai. Jadi kehidupan yang diredai. Jadi kalau kita perhatikan aisyatin, dia ada tanwin baris bawah ya. Ini juga isim majrur kan. Dia boleh tengok situ tanwin baris bawah. Radiyatin, tengok tanwin di bawah. Maka ini sebenarnya dalam bentuk apa? Sifat mausuf. Jadi kehidupan yang sifat kehidupan tu yang diredai. Maknanya mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Baik, seterusnya wa amma man khaffat ya. Wa tu dan amma adapun man orang yang ya atau siapa yang khaffat telah ringan ia. Jadi ta pun ta muannas tu ya. Jadi perkataan ni dalam bentuk fa'il madhi, telah ringan ia ya. Apa yang ringan tu? Mawazinuhu, timbangannya telah ringan ia oleh timbangannya. Jadi timbangan dia ringan. Ringan timbangannya. Amal pahala ya, pahala ringan. Dikuatiri dosa lebih berat. Tadi orang yang berat timbangan pahala dia ya. Jadi yang ni ringan. Maka apa jadi kepada dia? Ummuhu, fa maka ummu yang mana ibu. Ataupun ummu ni juga boleh masuk apa? Tempat kembali dia ya. Jadi kita tahu disebut ummu, ibu ya. Ataupun tempat kembali dia ya. Ummuhu, tempat kembalinya. Hawiyatun, hawiyah. Dan Allah tanya pula, tengok uslub dia wa ma adraka ma hiya. Wa dan ma, apakah adraka telah memberitahu ia ke engkau, apa yang memberitahu ia kepada engkau. Ma, apa itu? Hiyahu, hiyah ya. Hiyah tu, hiyahu tu hiyah dia, hu tu nya ya. Ha tu, hiyah tu hiyah dia, nya apa dianya. Hawiyah tu jadi hawiyah tu dalam bentuk ya kita muannas ya. Jadi apa ke dianya ya.
Jadi dalam konteks ini Allah tanya, tahu tak apa dianya hawiyah tu? Apanya apa? Narun hamiyah. Narun api, hamiyatun yang panas, ya, yang sangat panas. Maka itulah Allah tanya supaya manusia mula berfikir, apa dianya? Hawiyah itu. Jawapannya Allah bagi. Narun hamiyah. Neraka yang panas menyala-nyala. Hamiyah. Baik, jemaah sekalian, mari kita kembali merujuk keseluruhan surah tadi. Jadi untuk keseluruhan surah ni saya buka kat sini lah. Jadi bila kita ulang-ulangkan, maka insyaAllah moga dapat kita mengingatkan makna setiap kalimah itu. Al-Qari'ah, Al-Qari'ah, Al-Qari'ah itu. Mal Qari'ah, ma apakah Al-Qari'ah itu? Allah tanya, apa Al-Qari'ah itu? Wa ma adraka mal Qari'ah, wa dan ma apa adraka telah mendapati engkau ataupun telah memberitahu dia akan engkau mal Qari'ah, ma apa Al-Qari'ah itu. Jadi bila Allah tanya-tanya begini, sebenarnya suruh kita berikan perhatian yang sangat serius mengenai dengan apa yang Allah nak bagi tahu itu. Bukan saja-saja, tapi draw attention. Allah suruh kita berikan perhatian. Apa itu Al-Qari'ah? Inilah mengenai hari akhirat, hari kemudian besok. Kita tahu, ia adalah sebahagian daripada rukun iman. Percaya, beriman kita, yakin kita dengan hari kemudian, hari akhirat, hari kiamat. Hari yang mana yauma yakunun nasu kal farashil mabthus. Hari ia jadilah manusia itu kal farashil mabthus, seperti rama-rama atau kupu-kupu yang bertebaran, terabur, berhamburan, bertebaran. Wa takunul jibalu kal'ahnil manfush, wa dan takunu ia jadi al-jibalu gunung itu kal'ahnil manfush, seperti al-ahni bulu, al-manfush yang ditiup ataupun dihamburkan. Maka gunung yang nampak hebat, itu pun akan hancur lebur, ibarat macam bulu yang dihambur-hamburkan. Maka apabila berlaku kiamat, apabila saat kehancuran, lepas daripada itu manusia akan dibangkitkan di padang mahsyar. Manusia akan dihisap, akan dikira, dihitung amal dia. Maka apabila berlaku hisab, perhitungan, maka ini dia Allah bagi tahu seterusnya. Fa amma man thaqulat mawazinu, maka amma adapun man orang yang thaqulat setelah berat ia, mawazinuhu timbangannya, fahuwa fi 'aisyatir radiyah, fahuwa fi, maka huwa dia fi dalam 'aisyatir radiyah, 'aisyatin kehidupan radiyah yang diridai. Maka di sinilah kita mesti mula mengira ataupun menghisap amal kita sendiri, Apakah nanti yang kita buat
dalam kehidupan kita, aktiviti kehidupan ni menyumbang kepada beratnya timbangan amal atau tidak. Pastilah kita nak berat pahala, ya. Kemudian Allah kata ada satu golongan lagi, wa amma man khaffat mawazinu, wa dan amma adapun man orang yang khaffat telah ringan ia. Apa yang telah ringan tu? Mawazinuhu, timbangannya. Jadi timbangan amal tu ringan. Ringan daripada apa? Ringan daripada kebaikan. Tadi berat kebaikan, yang ni ringan pula. Jadi bila ringan, dikuatiri dia dosa-dosa lebih berat, amal-amal kebaikan ringan, maka tak mau kita jadi macam tu, ya. Nanti orang macam ni kesudahannya fa ummuhu hawiyah, fa maka ummuhu ibunya, mana kan kalau dalam kehidupan manusia, kalau ibu tu dia selalu akan kembali rujuk ke tempat kembalinya hawiyah. Ada hawiyah. Jadi dalam kitab tafsir disebutkan sebagai apa? Disebut neraka hawiyah. Kerana apa? Kerana berdasarkan kepada ayat-ayat berikut yang menerangkan hawiyah itu adalah ayat akhir sekali tu, narun hamiyah, neraka, ya, api yang hamiyah, yang sangat panas. Jadi Allah Ta'ala ulangi pertanyaan kepada kita ayat yang berikut tadi, wa ma adraka ma hiya, wa dan ma apakah, adraka telah mengetahui engkau, ma apa, hiya dianya, iaitu tahu tak apa hawiyah tu, apakah dianya hawiyah tu, ya. Narun hamiyah, narun neraka, hamiyah yang sangat panas, neraka yang menyala-nyala yang sangat panas. Maka kita dalam kehidupan jangan kita buat perkara-perkara yang membawa ke neraka. Jadi kita selalu dalam kehidupan, ya, kita minta Allah Ta'ala pelihara kita daripada api neraka, waqina adzabannar, waqina adzabannar. Selalu kita berdoa. Maka hendaklah kita berusaha untuk menjauhi perkara-perkara yang berdosa, apatah lagi dosa besar. Dosa ni bila tak diampunkan, itu yang bawa ke neraka. Maka mestilah kita, ya, bertaubat daripada segala dosa. Jadi bila bertaubat tu makna kena tinggalkan apa sahaja yang membawa kepada dosa. Namun hari ni di akhir zaman ni ada banyak perkara yang kalau kita kaji dan teliti boleh membawa dosa, walaupun mungkin kalau kita tak terlibat melakukannya secara direct. Namun kita kena faham ada kewajipan fardu ain, ada kewajipan fardu kifayah. Contohnya fardu ain kita tahu sebagai individu kita kena solat wajib, ya. Kita kena laksanakannya sendiri. Begitu juga macam puasa kan, individu kena berpuasa, itu fardu ain. Begitu juga macam perkara-perkara yang menutup aurat, setiap individu kena menutup aurat dia, ya. Begitu juga banyak amal-amal perbuatan yang disuruh wajib kita buat, disuruh buat kita buat, disuruh tinggal kita tinggalkan. Namun ada fardu kifayah. Fardu kifayah ni apa? Kalau ada satu pihak dah melakukannya, maka yang lain semua dah terangkat daripadanya kewajipan itu. Tapi kalau tidak ada pihak yang melaksanakannya, maka semua orang masih lagi
belum terangkat kewajipan ke atas bahu masing-masing. Selagi tak terlaksana amal tu, kalau dilalaikan, kalau diabaikan, maka berdosa semua. Inilah perkara yang banyak, perkara yang terkait dengan fardu kifayah, orang tak ambil perhatian. Contohnya lah, ekonomi Islam ini. Apakah ekonomi Islam ini menjadi kewajipan fardu ain atau fardu kifayah? Ada perkara yang terkait dengan fardu ain, ada yang terkait dengan fardu kifayah. Contohnya nak menerapkan sistem ekonomi. Kita mestilah menerapkan sistem ekonomi Islam, bukannya ekonomi kapitalis ataupun sosialis ataupun yang riba base. Namun yang ada bidang kuasa tu siapa? Para penguasa, para pemerintah, orang yang memegang teraju kekuasaan. Maka kalau dia tak melaksanakannya, maka kewajipan tu kembali kepada kita semua. Maka kita kena lantik para penguasa, orang-orang yang mereka sanggup ataupun mereka berupaya menerapkan syariat Allah. Maka selagi tak dilantik orang yang betul dan yang benar, maka selagi itu tak terlaksana kewajipan yang besar ni, maka semua orang bertanggungjawab. Dan kalau orang yang mengabaikannya, maka sudah pastilah lagi berat tanggungan dosa dia. Bagi mereka yang berusaha mengingatkan kepada para penguasa, mengingatkan orang yang memerintah supaya menerapkan hukum, maka ini adalah kerja amar ma'ruf nahi munkar yang kena dibuat supaya apa? Sistem ekonomi itu dapat dilaksanakan. So hari ini bukan sistem ekonomi saja, sistem pendidikannya, sistem perundangannya, sistem mahkamah keadilannya, dan ianya kembali kepada apa? Kewajipan besar, iaitu sistem pemerintahan, siasat, politik, bahasa moden, menjangkau macam mana mengatur urusan umat ini. Mestilah dengan cara Islam. Kalau tidak, banyak kewajipan-kewajipan lain terabai. Bila tak dilaksanakan sistem pemerintahan Islam, maka dasar luar negara Islam, foreign policy of Islam, itu dakwah oleh negara, membawa dakwah ke seluruh dunia, membawa dakwah Islam lah, supaya Islam itu disebar ke seluruh dunia. Dan sudah pastilah kenegaraan Islam itu menerapkan syariat Islam dan menjadi contoh bagi orang nak tengok macam mana hebatnya Islam tu. Bila tak dilaksanakan ini semua, maka dosa bertimpa-timpa. Begitulah macam kalau orang melakukan kesalahan hukum hudud. Contohnya orang yang minum arak, berzina, maka wajib diterapkan hukum Allah ke atas mereka. Apabila hukum Allah tak diterapkan ke atas mereka, maka berdosa ni, mengabaikan hak Allah Ta'ala. Siapa yang ada bidang kuasa? Para penguasa lah, rulers, pemerintah. Maka kalau mereka tak buat, kita semua kena muhasabah. Kalau kita tak buat muhasabah kepada mereka, kita pula nanti berdosa. Dalam hadis ada Nabi kata, wallazi nafsi biyadih, demi yang diriku di tangannya. Allah, Rasulullah SAW bersumpah dengan nama Allah. La ta'muranna bil ma'ruf, sesungguhnya naklah kamu menyuruh dengan yang ma'ruf. Wa la tanhauna 'anil munkar, dan sesungguhnya naklah kamu cegah daripada munkar. Au la yushikanna Allah an yab'atha 'alaikum iqaban min 'indih. Atau dikuatiri Allah Ta'ala akan menurunkan iqab, balasan seksa, bala bencana daripada sisinya. Thumma la tad'unahu fala yastajibu lakum. Kemudian kamu berdoa kepadanya, tiadalah dia memperkenan doa kamu. Kalau mengabaikan tanggungjawab, amanah, amar ma'ruf, nahi munkar. Maka ini juga mengajar kita, kalau Rasulullah bagi tahu sesuatu, kemudian ada ancaman tak melaksanakan, maka itu adalah suruhan yang wajib. Maka kerja amar ma'ruf nahi munkar sangat penting, apatah lagi kita hidup di akhir zaman yang banyak terabainya kewajipan. Jadi jemaah sekalian, kita dah hampir penghujungnya. Jadi kita
sebagai penutup ya. Ini ayat yang kita kongsikan minggu terdahulu, kita ulangi ya. Ini kerja mulia. Itu yang Allah sebutkan, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila shalihan wa qala innani minal muslimin. Daripada surah As-Fussilat surah yang ke-41 ayat 33. Wa man ahsanu qawlan, dan siapakah yang lebih baik perkataannya? Ada tak perkataan yang lebih baik daripada kerja ni? Tak ada yang lebih baik, melainkan perkataan apa? Mimman da'a ila Allah, daripada orang yang telah mengajak dia kepada Allah. Dia ajak manusia kepada beriman kepada Allah, ajak manusia ikut kitab Allah, ajak manusia ikut agama Allah, mengajak manusia supaya kembali kepada Allah. Wa amila salihah, dan juga mengajak orang tu mengerjakan amal yang saleh, amal yang betul. Wa qala innani minal muslimin, dan telah berkata ia, sesungguhnya aku daripada orang-orang yang menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka inilah perkataan yang mulia, inilah pekerjaan yang mulia. Maka kita ajak manusia kepada Al-Quran untuk memahami apa yang Allah perintahkan kepada kita. Perintah buat, ya, perintah tinggalkan. Dan macam tadi kita meneliti surah Al-Qari'ah supaya kita tahu nanti di hari kemudian besok akan ada Al-Qari'ah. Akan berlaku saat kehancuran, kemusnahan, dan kemudian kita akan dibangkitkan semula. Waktu dibangkitkan itu, tak mahu kita jadi golongan yang ringan timbangan amal soleh. Kita nak jadi golongan yang berat timbangan amal soleh. Maka caranya adalah dengan kita ajak manusia kembali kepada kitab Allah, kembali kepada sunnah Rasulullah, kembali kepada syariat Allah, kembali kepada ajaran Islam yang kafah. Mari kita mendirikan agama Allah ni, menegakkan agama Allah, melaksanakan agama Allah. Dan jangan masuk golongan yang leka dan lalai daripada amanah tanggungjawab yang diamanahkan ini. Ya. Itulah jemaah sekalian, perkongsian bersama dengan saya pada malam ni. Alhamdulillah. Mari kita tutup akhiri majlis ini dulu dengan doa. Semoga dengan itu ya Allah Ta'ala menerima ya apa yang kita usahakan ini. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma afina min kulli bala wal waba wa min syarri kulli dabatin anta akhidhun bi nasiyatiha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.